Baik, cerita enam orang eh. Enam orang ahli parlimen yang dikatakan telah dipecat daripada bersatu, telah dilucutkan jawatan daripada bersatu dan bersatu tempoh hari mengatakan bahawa sekarang ini dalam keadaan ini telah jatuhlah kerusi mereka dan wajarlah mereka digugurkan daripada kerusi tersebut. Okey? Namun begitu, salah seorang ahli parlimen Kuala Kangsar Jalankan tugas sebagai, wasa, sebagai wakil rakyat seperti biasa, kata MP Kuala Kansar. Ahli Parlimen Kuala Kansar, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid memilih untuk meneruskan tugas sebagai wakil rakyat selagi belum menerima keputusan daripada Speaker Dewan Rakyat. Menurut beliau, status kerusinya diwakili itu hanya akan diputuskan oleh Tan Sri Johari pada sidang parlimen akan datang. Notis terhenti keahlian sudah pun saya terima daripada parti peribumi dan tiada apa yang perlu dikomen. Difahamkan pihak bersatu akan hantar surat kepada speaker, jadi selagi tidak ada apa-apa tuntutan daripada speaker, saya masih kekal sebagai ahli parlimen Kuala Kangsa dan jalini tugas seperti biasa untuk rakyat katanya. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemerintah setelah merasmikan program e-sport Pelik Iskandar di Dewan Chandran Putri di sini pada hari Sabtu. Baik. Betul tak saya cakap begitu tu tuan-tuan eh Bila saya buat live itu saya kata uh, Wan Faizal kata Dengan ini otomatik mereka jatuh sebagai ahli parlimen Kerana telah dipecat oleh parti Saya kata tak Mana ada otomatik Wan Faizal ni dini pandai ke tak pandai Kan benda tu benda basic Dia ni ahli parlimen Aku bukan ahli parlimen pun aku faham peraturan Peraturan mesyuarat saya faham standing order dan prosedur dia dalam parlimen. Takkanlah seorang ahli parlimen tak faham benda basic macam ni. Tak faham pergi tanya, tak apa, tak tahu mungkin tak tahu tak apa. Tanyalah. Jangan parti bersatu tak pergi bagi tahu dia. Apa prosedur prosedurnya? Prosedur dia begini ya. Eh? Ha ni saya ceritakan. Apabila dikatakan seorang ahli parlimen itu telah lompat parti, maka parti tersebut hendaklah menulis satu surat kepada speaker. Mengemukakan usul bertanya kepada speaker bahawa adakah dengan tindakan parti itu, ahli parlimen yang disebut itu telah dikatakan kosong kerusinya dan hendaklah apa telah telah dikatakan gugur daripada kerusinya dan hendaklah mengosongkan kerusinya. Ha, itu contention dia. Itu persoalan yang yang bersatu kena bawa kepada Tan Sri Speaker Tan Sri Johari. Alright. Now Tan Sri Johari akan meneliti perkara tersebut dan akan membuat keputusan. So dia ada dua keputusan, sama ada kosong kerusi atau tidak kosong kerusi. Now contention saya adalah eh, kalau Tan Sri Speaker uh, Tan Sri Johari Speaker Dewan Dewan, uh, Dewan Rakyat dengar apa yang saya cakapkan ini, jawapan mudahnya sebenarnya tidak gugur ke enam enam ahli Parlimen tersebut. Juga ahli dewan undangan negeri tidak gugur kerana dikira menyokong satu tidak menandatangani uh, apa yang kita ketidaksetiaan kepada parti. Kenapa, tuan-tuan? Baik, saya punya contention begini. Saya katakan bahawa menurut perlembagaan seseorang ahli parlimen yang menyatakan perkara berbeza dengan partinya tidak dikira lompat parti. Ha, dia menyatakan perkara berbeza dengan partinya tidak dikira lompat parti dan ahli parlimen yang dipecat daripada parti juga tidak dikira sebagai lompat parti sebab tu saya kata 6-6 hari tu saya kata tunggu biar dia orang pecat so bila dia pecat dia jadi bebas now is tapi mereka dah buat satu pindaan perlembagaan parti amno buat DAP buat sekarang bersatu pun buat pindaan uh, perlembagaan parti untuk memastikan sesiapa yang berbuat demikian dikira sebagai lompat parti. Tonton perasan tak PKR tak buat. PKR tak buat pindaan parti tu eh? tapi PKR minta dia orang tanda tangan malam penamaan calon eh Dato' Cikgu Johari, Cikgu Johari ha eh, calon Sungai Bakap tu dia diminta menandatangani satu tanda tangan dan Zuraidah Kamarudin dah pun kena. iaitu tanda tangan uh, perjanjian ataupun kontrak untuk menggunakan logo dia bukan kontrak supaya jangan lompat eh. Kontrak untuk penggunaan logo dalam tempoh masa tertentu. Dan mahkamah mengatakan valid. Tapi dalam hal ini saya merasakan, ini pendapat pribadi saya, bahawa benda ni nanti akan dikatakan bercanggah dengan perlembagaan. So bila dia bercanggah dengan perlembagaan tuan-tuan, maka undang-undang perlembagaan parti tersebut dikira null and void. Termasuklah undang-undang perlembagaan ataupun pindaan perlembagaan AMNO termasuk juga pindaan perlembagaan DAP. Kesemuanya ini akan didapati null and void. Tapi itu pendapat saya, I could be wrong. Uh, saya kata ini pendapat saya saja. Now, ok katalah speaker bersetuju dengan saya. Bukan bersetuju dengan saya, maksudnya dia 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 buat keputusan sebagaimana yang saya nyatakan tadi. Jadi, apakah avenues atau apakah langkah yang boleh dibuat oleh Bersatu? ataupun pihak yang terkhilaf maka dalam keadaan itu bersatu boleh membawa perkara ini ke mahkamah dan minta mahkamah menentukan adakah keputusan speaker itu satu keputusan yang betul atau tidak okey dan aa, apa orang kata keputusan dan aa, perkara sebegini banyak berlaku kita ada kita tengok kes arwah kalung ningkan kita tengok 2009 krisis politik Perak kan aa, so perkara-perkara ini pernah berlaku pernah dibawa ke mahkamah dan pernah dibicarakan. Malah dalam kes uh, apa orang kata uh, kalau ningkan didapati bahawa uh, tindakan speaker itu salah tetapi ada sebab dia. Tetapi dalam kes uh, Perak didapati tindakan speaker itu betul. Okay? so yang ini nanti per permasalahan ini biar diorang tentukan. Tetapi buat masa ini mereka tidak dikira sebagai lompat parti. Mereka tidak dikira telah hilang jawatan sebagai ahli parlimen lagi. Belum. Okay? Yang ini kita kena faham terlebih dahulu. Terima kasih Eliana. Elia Eliana. Kan? T kita kena faham perkara ini terlebih dahulu. So kalau kita faham perkara ini dan kita nampak okay, the procedure dia macam mana. Tuan-tuan, saya ni suka kalau orang tengok live saya, Uh, apa orang kata dia orang dapat sesuatu daripada live saya at least satu ilmu dia bawa balik lah kan walaupun wala on ke apa saya tak kisah at least they got something out of it Okay, faham kan ha? baik habis kat situ saya tanya soalan tuan-tuan apa khabar muda sekarang ni oh you know hi muda eh hey, thank you thank you awi apa khabar muda uh, thank you cik puan apa khabar muda alright Adakah Muda akan bertanding di Sungai Bakap? Ah. Muda Pulau Pinang belum putuskan bertanding PRK Sungai Bakap atau tidak. Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda Pulau Pinang sedang mempertimbangkan untuk bertanding pada PRK Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap yang diadakan pada 6 Julai nanti. Ketua Penerangan Muda Pulau Pinang Muhammad Daniel Abdul Majid berkata ketika ini perkara itu masih di peringkat perbincangan di antara kepimpinan negeri dan juga pusat. Maksudnya dia orang bincang dalam WhatsApp je, tu. <laughs> muda masih di peringkat perbincangan sama ada bertanding di PRK Sungai Bakar atau tidak. Perbincangan sedang berjalan antara pimpinan negeri dengan Biro Politik Pusat. Apa yang saya boleh kata sekarang, ia merupakan satu keputusan yang sukar untuk muda putuskan. Dia dana lah tuan-tuan, senang cerita lah. Menurutnya pimpinan pusat dijangka membuat keputusan setelah Hari Raya Adil Adha. Jika kita di peringkat negeri, hanya ketunggu keputusan yang akan dibuat nanti. Dalam pada masa yang sama muda mahu kembali membina legasi menjadi suara demokrasi rakyat. Oh, okey. Parti Ikatan Demokratik Muda akan berusaha untuk membina legasi dan menjadi suara demokrasi rakyat di dalam dan di luar parlimen dengan memberi tekanan kepada isu-isu kos sara hidup. Oh, okey. Muda dalam satu kenyataan berkata, sejak perubahan struktur kepimpinan pada 2023, agenda muda utama adalah untuk mengembalikan peranannya sebagai kuasa ketiga dalam arena politik Malaysia seperti awal perjuangannya pada 2021. Katanya usaha itu didorong bersama dengan komitmen daripada semua pimpinan pusat negeri dan juga ahli parlimen. Pada 100, dalam 100 hari, pembangku Presiden Amira Aisyah telah mengadakan program jelajah serta pertemuan kepimpinan negeri dan ahli akar umbi di Johor, Sabah, Sarawak, Selangor, wilayah Kedah, Pulau Pinang, Perak dan Kelantan. Ia akan diteruskan di Melaka, Pahang dan Terengganu, tujuan uh, siri jelajah untuk mendengar usul-usul atau cadangan yang dibawa oleh ahli dan penyokong parti untuk hala tuju serta rejuvenasi parti katanya. Alright. Tambah itu seawal 2024 jawatan kuasa kecil pelbagai portfolio dibentuk dan diberi amanah untuk menjalankan tugas penstrukturan semula organisasi parti uh, fasa rejuvenasi. Menurutnya sebelum ini mudah melihat pendaftaran keahlian berasaskan jumlah sebagai pilihan terbaik tetapi kini fokus parti berasaskan pengkadaran. Ideologi, uh, parti muda adalah demokratik sosial. Pendedahan awal ideologi ini akan diberi kepada ahli muda semasa jelajah sekolah.